Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammim bil khair. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulih. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ta alamun. Sadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman. Mahukah aku tunjukkan suatu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu dari azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Yaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya. Serta kamu berjuang membela dan menegakkan agama Allah dengan harta dan diri kamu. Yang demikian itulah yang terlebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Terima kasih kepada Al-Fadhil Kekanda Timbalan Pengurusi Tetap yang amat dikasihi Tuan Guru Mursidu Am yang amat dikasihi yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang Presiden PAS seterusnya Saf Kepimpinan dan para Muqtamirin yang dirahmati dan diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Pertamanya saya ingin mengucapkan tahniah kepada tuan guru presiden di atas ucapan dasar yang penuh dengan ilmu, berinformasi serta pengarahan-pengarahan yang sangat jelas kepada kami selaku ahli Gerakan Islam. Saya mewakili negeri Sarawak akan memfokuskan perbahasan pada tajuk yang berkaitan dengan arahan-arahan kepada jentera pas iaitu uh, merujuk ucapan dasar muka surat 31 hingga ke 36 sidang muktamirin yang di, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian yang pertama bertakwa kepada Allah menyedari hakikat bumi Sarawak Darul Hana yang masih memerlukan sentuhan para dai untuk membina sentuhan para dai untuk membina dan mengukuhkan kefahaman Islam. Kewajipan yang utama dan terpenting adalah akidah masyarakat yang perlu ditanam dan dipertahankan dalam suasana kehidupan yang pelbagai di negeri Sarawak. Buat masa ini dengan kepimpinan negeri yang masih dipimpin oleh orang Islam pas berkewajipan memberi sokongan dan dokongan agar pemimpin negeri Sarawak dapat sentiasa memelihara akidah dan amalan Islam dalam kalangan masyarakatnya, khususnya umat Islam. Inilah nilai taqwa yang perlu dipelihara melalui gerak kerja-gerak kerja dan hubungan tidak langsung pas dengan kerajaan negeri Sarawak. Jika diizinkan oleh Allah Subhanahu SWT, PAS Negeri Sarawak bersedia untuk bersama Kerajaan Negeri Sarawak Berada di posisi yang mana pas, bebas dan tidak terikat untuk memberi pandangan dan idea, khususnya bagi mengukuhkan lagi kefahaman dan amalan beragama masyarakat serta dasar-dasar pemerintahan yang mendepati Islam. Yang kedua setia dan taat kepada parti dan kepimpinan. Para muktamirin dan muktamirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Kesetiaan dan ketaatan akan lahir dari kefahaman yang jelas terhadap matlamat perjuangan dan tujuan kita berintimak dengan PAS sebagai sebuah jamaah Islam yang bergerak atas jalur parti politik. Ahli PAS yang memiliki asas ini akan sentiasa menjunjung tinggi tanggungjawabnya untuk setia dan taat kepada parti dan pimpinannya sedikit harapan kami agar PAS di peringkat pusat sentiasa berada pada kedudukan yang jelas hala tujuannya bersama kepimpinan negeri di Sarawak. Imej pemimpin yang senang diterima oleh masyarakat majmuk akan membuka ruang yang lebih besar bagi merealisasikan agenda-agenda perjuangan PAS dapat diterima oleh pelbagai lapisan masyarakat yang melatari pelbagai etnik dan kaum di Sarawak meletakkan dasar dakwah adalah sebagai keutamaan di Sarawak tanpa mengambil kira seni dakwah yang paling relevan di negeri ini akan menyebabkan PAS dilabel sebagai parti semenanjung parti eksklusif dan parti berimej pantai timur yang sewajibnya dikikis dan ditangani dari awal lagi amat malang jika peluang dakwah yang terbentang luas di negeri Sarawak ini tidak dimanfaatkan sebaiknya hanya kerana kelemahan kita mengikis persepsi negatif ini dari kalangan masyarakat yang ketiga pengukuhan parti para muktamirin yang dirahmati dan diberkati oleh Allah sekalian siapalah parti jika tanpa ahli PAS merupakan antara parti terkuat dengan jumlah keahlian mencecah satu juta orang. Jika ahli PAS yang bekerja boleh komited dan mampu membuat potongan KWSP setiap bulan, tidak mustahil PAS juga boleh mengujudkan sistem potongan infak yang sistematik dan lestari. Kekuatan keuangan adalah tidak kurang pentingnya demi kelangsungan PAS sebagai parti yang bukan sahaja bergerak pada jalur politik tetapi juga merupakan sebuah gerakan Islam yang menggerakkan aktiviti-aktiviti dakwah yang amat memerlukan sokongan keuangan yang kukuh. Tanpa kita menafikan bahawa PAS selama ini mampu bertahan dan berkembang melalui kaedah konvensionalnya iaitu gerakan Tin Milo yang sememangnya amat sinonim dengan PAS dan ahli PAS juga penyokong-penyokong dan simpati PAS. Namun alangkah lebih baik pas memiliki satu sistem pengurusan dana yang lebih komprehensif dan sistematik diharap sedikit pandangan kecil ini dapat membantu dalam mempelbagaikan kaedah pendanaan parti yang kita cintai ini. Yang keempat, pemantapan tarbiyah. Norma baharu sedikit sebanyak memberi cabaran kepada pergerakan kita dari semua segi dan aspek termasuklah gerak kerja parti Antara yang terkesan ialah program-program tarbiyah di semua peringkat dan amal jama'i yang berkait secara langsung dengan parti. Kita melihat beberapa pimpinan kita diberi amanah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk berada dalam kerajaan pusat sebagai menteri, timbalan menteri dan pelbagai jawatan politik yang lain. Diharapkan dengan kesibukan mereka menyempurnakan amanah sebagai pemimpin kerajaan tidak menghalang untuk berada dan bersama dalam program-program tarbiah parti kerana tanpa tarbiah pasti rebah. Manfaatkanlah apa sahaja medium dan kemudahan-kemudahan yang dimiliki sebagai anggota kerajaan untuk membantu merancakkan lagi program-program tarbiah parti. Terus terang, saya nyatakan kami di Sarawak yang non jauh di seberang sentiasa menanti-nanti kehadiran pimpinan-pimpinan yang amat kami kasihi, sama ada secara fizikal atau secara maya. Yang kelima, pemantapan organisasi. Para muktamirin dan muktamirat yang dikasihi oleh Allah SWT sekalian. Keluasan negeri Sarawak menyamai keluasan semenanjung. Dengan jarak perhubungan satu daerah dengan satu daerah tidak kurang tiga jam perjalanan serta lokasi-lokasi pedalaman yang sangat mencabar dan dengan penuh rendah diri dan suci hati saya mewakili seluruh kepimpinan dan ahli PAS Sarawak menyatakan dengan ikhlas pada muktamar yang penuh keberkatan ini kami di Sarawak amat-amat memerlukan sokongan keuangan yang besar kekangan keuangan ini sedikit sebanyak membantutkan usaha membina dan mengukuhkan organisasi parti, seterusnya menjejaskan kelangsungan organisasi di peringkat kawasan-kawasan dan cawangan-cawangan. Kehadiran secara beramai-ramai pimpinan Keserawak yang terpaksa membelanjakan sejumlah keuangan yang besar dicadangkan supaya dilihat semula impaknya. Alangkah cantiknya jika jumlah keuangan yang besar itu disumbangkan kepada kami untuk kami laksanakan gerak kerja dakwah dan siasah yang lebih berkesan rayuan ini infak rayuan infak ini juga saya panjangkan kepada para muktamirin dan muktamirat yang budiman sekalian yang keenam mengaktifkan jentera pilihan raya akar umbi tuan-tuan puan-puan para muktamirin dan muktamirat yang dikasihi sekalian <coughs> PAS telah bertapak di negeri Sarawak Darul Hana lebih 20 tahun. Sepanjang keberadaan PAS secara rasmi di Sarawak, PAS tidak pernah ketinggalan menyertai mana-mana pilihan raya. Tidak kira pilihan raya DUN atau Parlimen bermula dari tahun 1999. Tidak memenangi sebarang DUN atau Parlimen, tidak pernah menjadi alasan untuk PAS tidak menyertai pilihan raya saban tahun malah ia merupakan suatu pemangkin semangat buat seluruh amilin PAS untuk menggerakkan agenda dakwah, siasah dan tarbiyahnya melalui pilihan raya. Pilihan raya negeri yang ke-12 dijangka akan diumumkan dalam masa yang terdekat ini. Menyedari sifir politik pasca PRU14 ini agak rumit dan kompleks. PAS Sarawak melalui don-don yang telah dikenal pasti telah menggerakkan persediaan sebaik mungkin dan dalam masa yang sama hubungan secara tidak rasmi bersama parti-parti rakan telah diusahakan bagi memastikan wujudnya kesinambungan hubungan di peringkat persekutuan dan dibawa ke peringkat negeri oleh yang demikian amat besar pengharapan PAS Sarawak agar momentum yang telah dibina ini dapat disambut oleh pimpinan di peringkat pusat agar keterlibatan langsung PAS dalam pilihan raya dan politik di Sarawak dapat diteruskan dengan sebaiknya serta lebih berkesan. Persiapan paling utama buat masa ini adalah keuangan yang mencukupi. Kali ini jentera pas tempatan akan melaksanakan semaksimum mungkin gerak kerja pilihan raya sesuai dengan kekangan SOP dan arahan-arahan semasa dari pihak kerajaan khususnya kerajaan negeri Sarawak. Kami amat mengharapkan agar mendapat green light segera dari pimpinan pusat adakah dibenarkan bertanding atau sebaliknya jika ditanya apa yang telah kami buat untuk bertanding saya nyatakan di sini di Don Beting Maru Beting Maru sudah bersedia dengan 30 cawangan aktif yang telah bergerak sejak 2019 khusus untuk pilihan raya yang akan datang ini Jangan takbir saja. Bukan kami tidak sabar, tetapi inilah semangat baru PAS Sarawak. Demi memastikan adun pertama PAS di Dewan Undangan Negeri Sarawak menjadi tajuk utama akhbar tempatan dan nasional pada PRN ke-12 kelak. Dan iringan doa tuan-tuan, puan-puan, para muktamirin sekalian, amatlah kami harapkan. Dan yang terakhir, yaitu yang ketujuh calon yang berwibawa firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi rajim qalat ihdahuma ya abatista'jir. inna khaira man istajar talqawiyul amin sadaqallahu alazim maksudnya salah seorang dari kedua wanita itu berkata wahai bapakku ambillah ia sebagai orang yang bekerja kerana sesungguhnya orang yang paling baik yang kamu ambil untuk bekerja ialah orang yang kuat lagi dapat dipercaya. Menyediakan calon yang berwibawa bukan sahaja seorang yang berilmu dan bertakwa. Calon PAS hendaklah seorang yang berkemampuan melaksanakan amanah parti dan bersih serta tidak kurang pentingnya seorang yang setia dengan parti dan perjuangannya supaya sejarah yang berlaku tidak berulang kembali. Tuan-tuan Puan-puan, para muktamirin dan muktamirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sekalian dahulu sekian dahulu perbahasan saya pada kali ini. Dengan ini Sarawak bersetuju dan menyokong penuh ucapan dasar yang telah disampaikan oleh Tuan Guru Presiden pada Muktamar PAS kali ke-67 ini. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah.